Minidonutgebu, 4 bahan. ...155 gram tepung gandum. 1 sudu teh serbuk penaik. 250 gram yogurt asli. 'Gaulkan ketiga bahan tersebut sehingga sebati. Tekstur campuran bahan seperti berikut. Tidak terlalu lembik dan cair, tidak terlalu keras. Just nice. Masukkan dough di dalam tepung bag atau bag plastik. Guntingkan hujung tepung bag atau bag plastik. Panaskan minyak masak di dalam kuali. Tekan dough dan guntingkan di dalam bentuk seperti ini. Apabila donat dah berwarna coklat keperangan, bolehlah diangkat. Gula kastor secukupnya. Gaulkan gula bersama donat, biarkan gula meliputi seluruh donat. Inilah hasilnya setelah siap, minidonutgebu. Don't forget to like and subscribe. Thank you for watching, guys.